Hai semua, apa kabar? Oke, jadi mari kita sambung dengan buku bacaan tahap 4. Oke, mula-mula boleh keluarkan buku bacaan tahap 4. Mari kita buka muka surat 12. Oke. Kebun Pak Mamat. Oke, mari kita baca. Pak Mamat ada kebun. Pak Mamat membelah ayam, itik dan lembu di kebun. Pak Mamat juga membelah ikan lampam di dalam kolam. Pak Mamat menanam bermacam-macam jenis sayuran. Pak Mamat menanam sayur bayam, timun, bendi, kubis dan cendawan. Tiap-tiap hari, Pak Mamat siram tanaman di tepi kolam. Pak Mamat ambil air dari kolam dan siram sayur-sayuran itu. Pada malam Isnin, Pak Mamat menjual sayur-sayuran di pasar malam. Pak Mamat juga menjual ikan lampam dan telur ayam. Okey, murid-murid boleh lihat di sini bagaimana keadaan kebun Pak Mamat. Ada ayam, itik, lembu dan telur ayam yang akan dijual di pasar malam. Terdapat beberapa sayur juga di sini seperti bayam, timun, bendi. Ha, ini ialah kebun Pak Mamat. Murid-murid boleh warnakan gambar kebun ini. Okay. Mari kita lihat buku kerja tahap 4. Buka muka surat 12. Lengkapkan cerita dan tuliskan perkataan yang sesuai. Okay, mari kita eja dulu. B-E-N band, D-I-D, bandy. L-E-M lem, B-U-B-O, lembu. B-A-B-A, Y-A-M yam, bayam. A-R, Y-A-M yam, ayam. I-E, K-A-N kan, ikan. C-E-N churn, D-A-D-A, W-A-N wan, cendawan. I-E, T-I-K tik, itik. T-E-T-E-R, N-U-R lor, telor. Okay, mari kita baca. Pak Mamat membelah. Okay, kemudian isikan tempat kosong berpandukan gambar yang diberi. Ini gambar apa? Ayam. So, murid-murid tulis. A-R-Y-A-M yam. Ayam. Kemudian ini ialah itik. Dan tulis di sini. I-E-T-I-K-T. Itik. Dan ini gambar lembu. Murid-murid boleh lihat di sini bagaimana hendak mengeja lembu dan tuliskan. Murid-murid boleh mencuba menjawab soalan seterusnya. Jika tak pasti, boleh buka semula buku bacaan dan lihat di situ. Selamat mencuba. Bye.